Yes. Teh, yes, teh, mas. Lagi mau mama aja. Iya. Cih. Mama cih, mama. Bayar sama mama cih. Mama cih. Oh, mama. Oh, yes. Tim dulu, yes. Cue. Tim dulu. Mau nyeng pang pasti. Ring ring, ring ring, yes. Ah, Ringgit kah tadi ya? Ringgit. Oh yes. Tuh. Kuat nih. Tui, yes. Anda si berubah cewek nanti dianggar enggak benar mentokar dia iya, kayak lagi be lagi, ini kata bapak, apa yang boleh mau ha? Ini
Ayo nih weh. Jam puno saja. Ayos. Ayo nih bok. Iya. Dari belakangnya, boleh belakang. Iya. Penuh, lu biasa pun penuh apa? Saya rugi gitu. Ekor jelas. Ya mau ayah sih titik. Nanti ya titik. Stasiun berikutnya Taman Bida. Next station Taman Bida. Macam mana? Ayo, let's go. Titik ini. Tidak view, kenapa tanya? Iya, apa dia yang dia buka? Iya. Oh, let's go. Jap. Thank you.
I. I. Adik mandi ini deh. I. Jambat. Simon. Ini we ya. Ya. Kecam. Kirim kaca hati. Ya. Kirim kaca hati ratus sekian. Melanjut di sebelah kiri ratus baru gak kaca. Dengan frame sekali kan. Tampo lu buta namu aku. Aku lantai. Iya, keras. Mama. Mama. Ih. Sentim sudah ya. Ringgit. Terbu. Gua dari yang tipe. Titi ya. 2000. Net musik. Kawak mana? Pingan kiri pingan. Cek cek. Ye. Suan je, sepatu tiba. Put kecil aja. Buku ni nak. Hei, ni meme it. Okay, mesti dah dua pagi ya. Ti biri ti. Ya. Detin kan. Detin ni guna. Setinggi kan. Boleh ngurang aja ya, kiri tinggi. Dering dong. Dikecil. Boleh ini gambar ini. Dikecil aja ya. Ih. Ini dulu nih. Dini ini cekiri. Sini puru organ, boleh berapa? Sini kan, sini kan? Ngomong cik darah kan? Is darah kan? Setelah ibu tak tu. Hah? Tidak ingat lagi ti. Tin. Ija tu ibu. Wow. Ija tu perlu ibu. Berapa ija tu? 1,400. Dulu bang, ya cikri menantai aja. Seti ya tu penyam ya.
Di video setting tu kan? Kukul? Kukul kat kita tanya ni oh. Kibas ada pria tu depan Sofia. Ha bina je kan? Si pemotor si parking. Ini pun ada lampu blade biru style tu. Ruang tamu si. Ini si putih ba. Pi. Si lama tu. Si boleh lagi bos. Suara nyapu tu kan. Kirimin seperti pak. Lu, cek lu. Kamu lu cek lu. Bila kasih kata tugas ten lagi. Angun lu sangat lu. Lu merah susun. Gue kloset mah. Tuh. Ibu macam mana? Sudah katel lu ya? Iya. Katel sudah. Katel lu lu. Nanti kak beli kakak bagus. Kira kena miliki. Selang kiswan, singki kan, ya, cantik, iya, jamat ni kiri pir, maju, kemudian 1500, ribu 500 kemudian 2